Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM diminta memberi penjelasan berhubung pelantikan Ketua PKR Santubong Ahmad Nazib sebagai pengarah JCOM Sarawak yang telah di media sosial baru-baru ini. Demikian tegas Naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah yang berkata penjelasan itu perlu kerana Kerajaan Sarawak tidak dirujuk berhubung pelantikan berkenaan yang hanya diumumkan dalam media sosial. Saya baru hanya melihatnya dalam social media pada hari ini bahawa seorang yang tidak bersama kita telah dilantik oleh JCOM kan. Dan di sinilah saya rasa JCOM dan kerajaan pusat. JCOM adalah satu unit di bawah kerajaan pusat. Perlu sensitif. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan program Lan Berambeh Sungke di Padang Merdeka di sini pada 9 April lalu. Menjelas lanjut, Karim turut terkilan dengan keputusan tersebut kerana sebagai unit di bawah kerajaan persekutuan, JCOM perlu peka apabila melibatkan perkara seperti ini. Kalau mahu berkawan dengan kita, kalau mahu bersama-sama dengan Sarawak, tanya dulu siapa yang patut dilantik, siapa yang patut tidak dilantik. Walaupun hak itu adalah hak kerajaan pusat. Yang dilantik itu adalah daripada parti PKR. Dia datang ke sini bertanding beberapa kali, termasuk bertanding melawan Timbalan Perdana Menteri kita. Kalah teruk. Tapi orang macam inilah dilantik. Sama ada dia sudah bertaubat ataupun tidak. Kalau dia masih lagi jenis yang nak memecah belah rakyat, jangan dilantik. That is my question to PKR pusat dan juga kerajaan pusat. Beliau dalam masa yang sama turut mempersoalkan keikhlasan kerajaan persekutuan terhadap Sarawak. Saya tak tahu sama ada Perdana Menteri tahu tentang perkara ini, tapi pengarah JCOM yang baru saja datang untuk courtesy call terhadap premier kita, dan sekarang ini benda-benda ini berlaku. We question your sincerity. Spekulasi pelantikan Ahmad Nazib sebagai pengarah baru JCOM Sarawak muncul berikutan posting Facebook Ketua Parti Keadilan Rakyat PKR Sarawak Roland Enggan pada Jumaat. Dalam catatan Facebooknya, Roland mengucapkan tahniah kepada Ahmad Nazib kerana dilantik sebagai pengarah JCOM Sarawak. Sud kami, Kumasa E. Akbar, News Sarawak Tribune, Igam Suara Sarawak, Tang Telefon Bimbit. Register free app SKSS ePaper now!